Sang onai dio tike Hey asu ha khai paka chote bodia chicken bari da delu are ida meri pula eti bhoji korchanti batches thora camera photo uthara na bujhi dio auta papad photo photo motte dio papad dio papad abe se kona bhai papad papad na na papad abe khuj bhai Video kau lari kucing. Kau sih. Guru anak dia smile deh. Dia bilang. Mau itu? Hah? Itu kayak gini gitu. Kiri deh kayak beri. Ah, cewek cewek lah ini. Kita kau juga kayak mama. Ready? Aku untuk mana mama? Dengi di. Eh, kau kau itu jadi apa? Gede lu. Ah, mana deh? Gede apa gede? Ah. Dengar kita udah. Kak, kak.